kuota minyak masak paket bersubsidi kekal. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Muhammad Shah Musa. Berita tengah hari kita mulakan dengan kes tikam rakan perniagaan. Suspek wanita berusia 35 tahun direman 7 hari pasca kawasan lain. Kita beralih ke info niaga. Prestasi semalaman Wall Street yang mengukuh telah mendorong Bursa Malaysia untuk kembali meningkat pada sesi dagangan awal pagi tadi. Perkembangan luar negara. Mesir mula menerima penduduk Palestin. Berita tengah hari berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuh harapan. Assalamualaikum.